السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وامامنا وقدوتنا واسوتنا سيدنا ومولانا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وامام المتقين وقائد الدعاه والمجاهدين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين عدد أنفاس المخلوقين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وخل الأنقذة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد yang dimuliakan seluruh sah kepimpinan ahli jawatan kuasa Masjid Kota Iskandar Iskandar Putri yang dikasihi seluruh para mustamik para muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat semoga kita semua mendapat pengampunan dan rahmat Allah jalla wa ala amin Allahumma amin Alhamdulillah kita mulai majlis kita dengan Umum al Quran hadiahkan Al-Fatihah ini kepada baginda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat, para isteri, para keluarga baginda radhiyallahu ta'ala anhum dan khususnya kepada para guru kita, para masyayikh kita, para habaib kita dan kepada kedua orang tua kita besar fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين الحمد لله Syukur kepada Allah SWT atas limpah guna taufiq dan hidayah Allah dapat lagi dipanjangkan umur sehari pada hari ini untuk kita memperbanyakkan taubat kepada Allah untuk kita menggantikan akan segala amalan-amalan fardu yang kita berhutang dengan Allah dan agar kita dapat menjaga keimanan kita dan memohon kepada Allah agar memelihara akan keimanan kita memelihara akan keimanan kita, antipat kita di dalam akidah yang sahih, akidah yang jazam jadi di antara uh, di antara amalan ataupun di antara usaha kita untuk kita memelihara akidah kita yang pertamanya iaitu dengan mempelajari ilmu fardu ain tauhid ilmu fardu ain akidah itu yang pertama iaitu dengan ilmu Kemudian yang kedua para ulama tua kita, para ulama-ulama lama kita, para ulama-ulama para ulama terkemudian kita telah pun melazimkan kita semua sebagai uh, orang awam ataupun masyarakat yang berpegang dengan seasas-asas tarekat, seasas-asas wirid yang mana pada hari ini pada waktu subuh dan maghrib jarah diwajib guru ataupun syekh kami berpesan bahawa wirid tersebut wirid lepas mayang tu ada di antara yang telah ditinggalkan walhal fadilat atau khasiat uh, wirid tersebut adalah mem, memelihara daripada tercabut iman memelihara daripada terbatal iman memelihara daripada imannya rosak atau boleh kita katakan uh, dengan mengamalkan wirid tersebut men, me, mengukuhkan akidah itu. Uh, jadi dia sekali lah ilmu dengan amal. Uh, ilmu dengan wirid. Uh, wirid yang biasa ditinggalkan pada waktu subuh dan maghrib ni kalau yang berkait dengan memperkasakan ataupun memeliharakan akidah kita yang mana kita dah belajar dengan ilmu kemudian kita perkukuhkan dengan wirid iaitu lah wirid setelah kita baca subuh dengan subuh dengan maghrib ni setelah kita baca zikir la ilaha illallah wa la syarika lah wa mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali Allahumma ajirni minan nar 7 kali kemudian kita baca Allahumma antas salam Fatihah dan ayat kursi Lepas ayat kursi biasanya kita akan baca zikir 33. Walhal di situ ada empat empat wirid yang telah ditinggalkan. Yang pertama amanar rasul. Maghrib subuh orang nak tak baca Sini tak tahu lah. sini saya tak tahu tapi kebanyakan tempat tak baca lah. Subuh dengan maghrib. Amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihil mu'minun sampai akhir. Kemudian yang kedua syahidallah syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Pun tak baca dah. Kemudian qulillahu mamalikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka Pun tak baca dah. Kemudian tiga kul pun tak baca dah. Baru zikir 33. Ah empat zikir ni adalah eh uh, sabit di dalam riwayat bahawa khasiat membaca wirid-wirid tersebut dipelihara daripada tercabut atau terbatalkan iman Allah pelihara. Nah, uh, itu di antaranya lah. Jadi pada hari ini kita syukur umur kita telah dilanjutkan sehari dan kita diberi peluang untuk memperbaharui taubah kita dan memperkukuhkan mem mem akidah kita. Baik. Maka dalam pertemuan kali ini kita ambil uh, hadis yang pernah dibacakan Cuma kita nak ambil manfaat daripada golongan yang lain pula uh, Di mana Nabi SAW mengatakan bahawa di Yaumil Mahsyar nanti Semua orang akan berada di bawah terik matahari Dan matahari itu tak jauh daripada kepala kita uh, Di antara ada riwayat yang pernah dibaca sebatu atau sahasta atas kepala. Ha, ya, kata sebatu berpuluh kilometer pun dah boleh terbakar kita kalau matahari sudut nisbah alam kita ni, alam syahadah. Ha, tapi kalau di Yaumil Mahsyar, matahari itu tak menghancurkan kita. Tidak mematikan kita sebab kita dah mati. Kita bangkit yang kedua ni, di Yaumil Mahsyar tak ada mati dah. Maka matahari yang dekat dengan kita tu semata-mata untuk Allah mengazab golongan muslim yang fasik dan golongan kafir azab di mahsyar. Ha, jadi matahari itu dekat untuk mengazab atau untuk mematikan. Ha, nanti di, nanti di, di di yaumil mahsyar nanti bila uh, semua manusia di yaumil mahsyar ni telah dimasukkan ke syurga dan neraka habis. Semua habis dah. Semua yang dah masuk syurga, syurgalah. Yang masuk neraka, nerakalah. Yang neraka tu ada yang kekal. Ada yang akan sampai tempoh masa masuk syurga. Tapi nak cerita dia ni. Yaumil Mahsyar. Ada satu ketika akan habis semua manusia. Telah dihisab. Dah dimasukkan ke syurga. Dah dimasukkan ke neraka. Ha, maka setelah uh, habis semua manusia masuk ke syurga atau neraka tu. Nanti akan datang dua malaikat membawa kibas datang dua malaikat membawa kambing. Apa ha, hal pula bawa kambing ni? Kambing itu sebagai tanda maut, sebagai tanda mati, tanda kematian kambing. Kibas tu. Lalu dua malaikat ni ha, berada di antara syurga dan neraka dan seluruh para penghuni syurga dan neraka ni menyaksikan sembelihan tu. Disembelih kambing tu. Buat makan, buat korban ni, eh. Eh, bukan. Para malaikat dua malaikat ni dia menyembelih kambing tu sebagai menyembelih kematian. Macam mana menyembelih kematian? Dengan maksud setelah kalian semua masuk ke syurga dan neraka selepas ini tiada lagi mati. Tak ada lagi mati dah. Hidup selama-lamanya. Maka yang selama-lamanya dalam syurga, penghuni syurga melihat kambing tu disembelih dengan dengan simbolik uh, tiada lagi mati selepas ni, bersorak gembira lah para ahli syurga. Dan Muslim yang diseksa dalam neraka walaupun akan sampai masa masuk syurga ataupun kafir yang kekal dalam neraka bertempik menjerit kesedihan kecewa kerana khususnya yang kafir ...akan menyesal tiada kesudahan... ...kerana kekal dalam neraka wal'anya zubillah. Baik. Maka, dekat Yaumil Mahsyar ni... ...Nabi sebut ada tujuh golongan... ...yang mendapat naungan arash. Yang mendapat... teduhan arash Allah. Haa, baik. Maka... ...di antara yang kita pernah sebut... ...dulu ada satu dua golongan lah. Ha, dalam ni. Kalau kita baca sekali lalu... ...tujuh golongan ni di antaranya... ...pemimpin yang adil... Pemuda yang rajin beribadah, ha, rajin beribadah ni kita hari itu kita kita sentuh. Nah, rajin beribadah ni bukannya keutamaan mengamalkan amalan sunat, tidak. Ha, tetapi keutamaan meng, melunaskan hutang-hutang agama. Yang mana ada hutang semayang dulu lebih utama untuk dikopong. Yang mana ada hutang puasa dulu lebih utama di Qabar yang mana ada harta lebih utama untuk kita bayar fidyah puasa Ramadan kita yang kita tangguh bertahun-tahun tak khabar ha, ok ha, bukannya bersedekah infak derma itu bagus tapi bukan keutamaan lebih-lebih ha, lagi dalam bab sembahyang lebih utama untuk di Qabar sehingga kan dalam mazhab syafi'i termaktub di dalam kitab berbunyi uh, tu tulak nah, kalau tak zilap ha. apa haram kita melakukan amalan sunat selama mana belum habis kita mengkobok amalan fardu haram tu bukan pada semayang tu pada penggunaan masa penggunaan waktu patut masa tu kita gunakan untuk kobok semayang tapi kita gunakan masa tu untuk semayang sunat ha. qawul mu'tamat dalam mazhab syafi'i, Ha yang termaktub dalam kitab Furuatul Tulab tu haram. Ha tiada ha tiada dituntut untuk mengerjakan amalan fardu kifayah seperti sembahyang jenazah. Ha fardu kifayah tak dituntut. Lebih utama kompok sembahyang yang fardu. Ha, tu dalam kitab disebut. Nah, apatah lagi amalan sunat. Nah, cuma kita tak keras kat situ sebab ada qaul dhaif mengatakan a uh, walaupun kita melakukan amalan sunat tafadhu kifayah amalan qada tu kita senantiasa buat ha, sambil sambil lah orang kita baik itu kita dah sentuh pemuda yang rajin beribadah kemudian lelaki yang hatinya terpaut dengan masjid orang yang mencintai sahabatnya kerana Allah lelaki yang digoda untuk berzina tapi dia menahan diri orang yang menyembunyikan sedekah dan yang akhir orang yang menangis kerana takutkan Allah ketika bersendirian baik Maka di antara yang kita nak sebut di sini yang pertama pemimpin yang adil. Adil ni bukan sama rata. Adil ni meletakkan sesuatu, menunaikan sesuatu, menunaikan hak sesuatu pada tempatnya. Menunaikan hak sesuatu itu adalah uh, adil. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kalau adab, adab. Menunaikan hak kepada yang berhak Itu adab Kalau akhlak Akhlak perangai Yang telah menjadi darah daging Itu akhlak Jadi akhlak ada yang buruk ada yang baik Adab menunaikan hak kepada yang berhak Adil meletakkan sesuatu pada tempat dia. Jadi saya biasanya buat contoh adil ni Adil ni bukan sama rata Adil ni Meletakkan sesuatu pada tempat dia maksudnya contoh yang saya biasa buat orang yang beristeri dua isteri pertama ada dua anak isteri kedua ada lima anak jadi dia bagi sebulan duit belanja pada dua-dua isteri sama rata isteri pertama lima ribu isteri kedua lima ribu itu tak adil kenapa? isteri pertama ada dua je anak dapat lima ribu mewah lah ha? isteri kedua ada lima anak dapat lima ribu sikit kan? Ha? Ah ha, itu tidak adil. Walhal sama rata. Ah ha, ni. Ha, jadi itu nak faham adil. Jadi pemimpin yang adil di sini adalah pemimpin yang menunaikan uh, hak meletakkan sesuatu pada tempat dia. Ha, jadi nak cerita di sini pemimpin yang adil ni kita nak kaitkan dengan nak kaitkan dengan akidah sebenarnya. Bahawa yang mentadbir Yang menjadi khalifah negara Yang mentadbir negara hendak Yang adil ni apa di antaranya? Mentadbir negara berlandaskan hukum Allah Tadbir negara berlandaskan, berasaskan hukum hakam Allah Yang disampaikan oleh Rasul Itu pemerintah yang adil Ha. Kemudian Pemerintah tu Menuruti keredaan Allah dan Rasulnya Menuruti keredaan Reda Allah Di mana ha. Setiap yang berlaku Pasti reda Allah Salah Salah Setiap yang berlaku itu dengan iradah Allah tapi tidak berlaziman, tidak mesti Allah reda. Iradat Allah tidak berlaziman dengan reda Allah. Setiap yang Allah kehendak, tidak mesti Allah reda. Tak semestinya. Iradat kehendak Allah ada yang Allah reda, ada yang Allah murka tak reda ha, jadi bila kata pemerintah yang adil ni memerintah negara dengan menuruti keredaan Allah reda Allah di mana? reda Allah pada iman dan takwa reda Allah berlaziman dengan iman reda Allah berlaziman dengan takwa naiknya satu-satu kerajaan memerintah itu dengan iradat Allah kehendak Allah dan dengan kudrat kuasa Allah dan dengan ar-Rahman pemurah Allah dengan iradat kehendak Allah kerajaan tu naik dengan kudrat kuasa Allah kerajaan tu naik dengan ar-Rahman pemurahnya Allah kerajaan tu naik kerajaan yang naik tu tak kira zalim ke adil ke asal saja kerajaan tu naik ha, itu dengan iradat kehendak Allah dengan kudrat kuasa Allah dengan ar-Rahman pemurah Allah ar-Rahim ar-Rahim Allah berlaziman dengan redha Allah ar-Rahim Allah dia sekali dengan redha Allah Ha, kasih sayang Allah adalah yang Allah reda. Mana? Iman dan takwa. Turun satu-satu kerajaan. Turunnya satu-satu kerajaan juga tidak berlaziman dengan reda Allah. Satu kerajaan turun itu dengan iradat kehendak Allah, dengan kudrat kuasa Allah, dengan ar-Rahman penyayang Allah. Turun kerajaan itu. Turun kerajaan Allah redha Tak, tak mesti Kena tengok dulu Naiknya satu kerajaan Tanda Allah redha Tidak, kena tengok Nah, jadi redha Allah ni Dia sekali dengan ar-Rahim Kasih sayang Allah Mana iman dan taqwa Habis kenapa Allah kehendak Kalau Allah tak redha ah, Ini yang nama akidah ni Akidah kita yang kata Tuhan bukan makhluk. Kalau makhluk, setiap yang kita tak suka, setiap yang kita tak redha, kita minta jauh. Minta lindung, minta jauh. Tak nak. Itu ha, makhluk. Kalau Tuhan, dia kehendak, ada yang dia redha, ada yang dia tak redha. Contoh, Allah tidak redha kematian dalam kufur. Allah tak reda mati kafir. Allah tak reda. Ha, tapi Abu Jahal mati kafir. Siapa kehendak Allah. Siapa yang kuasa buat Abu Jahal mati kafir? Allah. Dah Allah reda? Tidak. I. Eh, Allah tak reda kenapa? Allah kehendak begitu. Ha, itu nama dia Tuhan. Bukan makhluk. Sebab Allah larang mati kafir ni wala tamutunna illa wa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahu alazim. Jangan kamu mati melainkan kamu mati dalam Islam. Tiba-tiba Allah ben. matikan satu hamba dia dalam kafir. Allah tak redha. Tapi Allah kehendak. Sama macam kerajaan ni Naik satu kerajaan atau turun satu kerajaan Bukan tanda keretaan Allah Keredaan Allah terletak pada kerajaan yang beriman dan kerajaan yang bertakwa yang menegakkan hukum-hukum Allah. Baru Allah reda. Jadi kerajaan beriman bertakwa naik. Ha, reda Allah ada di situ. Kerajaan beriman dan bertakwa turun. Kerajaan ha, apa? Keredaan Allah tetap di situ. Kerajaan zalim naik. Ha, itu iradat Allah. Tapi Allah tak reda. Kerajaan zalim turun. Itu iradat Allah. Ha, reda Allah. apa ha, Tidak berlaziman di situ. Ha, sebab tu yang kita bicara tadi ada zikir. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka man Allah kehendak satu-satu kerajaan naik dan Allah yang kehendak satu-satu kerajaan turun. Naik turun satu kerajaan, tidak semestinya dengan redha Allah. Yang semestinya dengan redha Allah adalah kerajaan yang beriman dan bertakwa yang menegakkan segala hukum agama Allah dan Rasulnya. Ha, nah, itu nak faham pemimpin yang adil. Nah, kalau dengan orang kapi boleh bagi muka. Kalau dengan orang kapi usik akidah orang Islam boleh bagi muka, boleh senyap lagi. Ha, berlapang dada... Berlembut dengan kapi... Sesama mukmin berkeras... Ha, itu ada alamat munafik... Alamat... Kita nak tuduh... Ha, secara langsung... Tak boleh... Kita bimbang... Ha, kita mengambil... Langkah berwaspada... Kita tak menuduh terus... Tapi alamat tu ada... Petanda tu ada... Petanda munafik... Ada... Munafik akidah... Bukan munafik amal... Nah ha, patut dia adakan tindakan undang-undang kepada kafir ha, yang yang mengusik sensitiviti agama Islam ha, bukan sekadar memohon maaf ha, tapi ada tindakan tegas ke atas mereka ha, itu sebab pelihara Allah dan Rasul Nabi SAW dia tak marah kalau bak peribadi dia dicemari dia tak marah dia boleh maafkan tapi kalau hak Allah diusik dia akan dia yang pertama bangkit menentang dan berperang itu Rasulullah SAW. Dan firman Allah pun ada menyebut azillatin alal mu'minin wa aizzatin alal kafirin berlembutlah kamu dengan orang beriman dan berkeras tegaslah dengan orang kafir. Orang kafir ni nak tegas keras kat mana? Kalau dia menyentuh hak Allah dan hak Rasul. Hari ini diusik pun masih diam lagi. Ha. Walaa anya tu Ha, baik ha, maka itu nak menjaga akidah kita kenapa hari ini orang Islam sebahagiannya memang sensitif sebahagian lagi orang Islam hari ini macam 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 tak ada rasa macam tak ada sensitiviti bila hak Allah dan hak Rasul disentuh pertama antara faktor umat Islam hari ini kadang macam macam biasa je orang kafir sentuh sensitiviti Islam ni umat Islam hari ini nampak macam tak ada sensitiviti, tak tak alert, tak cakna, tak peka di antara faktornya pertama jahil ilmu akidah. Itu yang pertama. Jahil ilmu akidah. Tak kira di pangkat apa. Yang pertama dia jahil ilmu akidah. Yang kedua dia tidak ada aurat atau azkar yang menjaga akidah dia. Wirid-wirid zikir-zikir yang dibaca untuk pasak akidah dia, dia tak baca. Ha, itu yang jadi hati itu dengan orang kapi. Ha, itu ha, masalah. Kalau kalau para ulama, para pejuang kita dulu berani lah kau usik. Memang tak berani lah orang kapi. Nah, ha, penjajah dulu jadi jadi seram jadi tak berani dengan para pejuang muslim dulu kerana mereka melazimi tariqah melazimi zikir dan aurat dan seasas-asas zikir atau wirik tariqah ni adalah wirik lepas mayam tu hari ni semua masing-masing tinggal kalau ada buat pun potong-potong-potong diska nak ringkas-ringkas lagi nak ringkas-ringkas lagi maka dalaman kita pun goyang tak kukuh itu ha, masalah Nah, itu sebagai peringatan kita semua. Masing-masing nah, menjaga diri, menjaga hati, menjaga akidah, menjaga pegangan masing-masing. Nah, kerana masing-masing akan ditanya atas apa yang kita masing-masing perbuat atas dunia ini. Ingat hari pembalasan itu ada pembalasan baik dan pembalasan buruk. Cukup sekadar peringatan untuk hari ini. Nah, maka saya mohon ampunan maaf di atas kekasaran bahasa, ketelanjuran kata, keburukan adat, kerendahan akhlak juga ada salah dalam penyampaian. Saya mohon ampunan maaf. Nanti kita, uh, pertemuan akan datang insya-Allah saya kongsikan pada golongan tujuh golongan tu lelaki yang hatinya terpaut dengan masjid. Uh, bagaimana dengan perempuan? Dia tak dapat ke uh, syafaat tujuh golongan bawah aras ni sebab dia perempuan yang sebut dalam ni lelaki nanti kita akan sentuh dan kalau perempuan terpukat hati di masjid bagaimana hukum dia datang masjid perempuan yang senantiasa berjemaah di masjid apa hukum menurut mazhab syafi'i atau mazhab yang lain tu nanti kita akan kongsikan sebab hadis ni umum dia kena kait dengan hukum hakam daripada fukoha Ha, jadi dengan itu kita tangguh majlis kita dengan kafaratul majlis dan suratul as. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Faghfirli wa tub 'alayya innaka antat tawwabul ghafur la yaghfiru dhunuba illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassalu bil haqqi wa tawassalu bis sabr. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهم اشراكها صلى <applause> الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبركاته والسلام والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.